Al Fatihah Allahyarham Tun Abdullah Ahmad Badawi sememangnya seorang figura yang disayangi ramai dan bertepatan dengan anugerah pencapaian sepanjang hayat khas uh, Allahyarham juga dikenali sebagai bapa pembangunan modal insan. Ya dengan penuh rasa pilu dan juga penghormatan uh, siaran Malaysia pada hari ini Uh, berkisarkan uh, tentang uh, pembagian seorang negarawan yang cukup-cukup hebat Tun Abdul Ahmad Badawi dan kalau bercakap tentang uh, bekas perdana menteri kita yang kelima ini Sofia uh, banyak yang telah pun diperkatakan dan secara pastinya karakter uh, Aliyah Habib sendiri memang cukup dekat di hati rakyat ya hmm. dengan sifat uh, tidak mudah melenting tidak mudah marah dan saya percaya pemegian ini amat amat dirasai dan uh, kami di Malaysia hari ini juga akan bersama dengan dua orang figura yang akan uh, bercakap juga tentang mengenang jasa Pak Lah. Untuk itu kita terus saja ingin bersama uh, dengan uh, bekas pengarang keadaan akhbar utusan Malaysia iaitu yang berbahagia datuk zaidi hasan dan uh, di sebelahnya, kita juga ingin bersama dengan Profesor Datuk Dr. Dr. Fariza Matsyam, uh, pengarah Institut Islam Hadari Universiti Kebangsaan Malaysia. Terima kasih kepada kedua-duanya. Baik, terima kasih. Dan uh, bagi kita memuka uh, tirai perbincangan kita untuk mengenang uh, jasa di mana terpengaruh kembali ke Rahmatullah, bagi Tuan Abdullah Ahmad Badawi mungkin kita boleh uh, mendengarkan sendiri bagaimana uh, penceritaan daripada Dato' Zaini sendiri berdasarkan apa yang pun uh, dilalui pengalaman yang ada sebelum ini uh, mungkin sewaktu pentadbirannya silakan Terima kasih Sofia dan Fazli uh, lebih dahulu mari kita uh, sampaikan salam takziah kepada keluarga Allahyarhamah, Tuan Abdullah Ahmad Badawi ya hmm yang telah pergi meninggalkan kita pada hari semalam. Jadi uh, memang tak dapat dinafikan bahawa peranan uh, Perdana Menteri kelima kita ini amat besar sekali kepada negara hmm. lah. dan kepada umumnya. Hmm. Beliau, beliau telah memperkenalkan banyak dasar-dasar uh, pembaharuan ya eh, hmm. uh, terhadap uh, negara kita yang yang mungkin semua orang boleh ingatlah ya. Hmm. Lah contoh dia uh, uh, apa nama modal insan. Nah uh, modal insan itu adalah sesuatu yang uh, saya rasa tidak pernah lagi ada mana-mana perdana menteri yang yang membangkitkan perkara tersebut. Tujuannya adalah untuk meningkatkan kualiti uh, apa nama uh, rakyat negara kita di mata dunia. Di mata dunia. Kalau kita tengok uh, uh, kalau perdana menteri uh, sebelumnya Uh, lebih kepada uh, apa nama globalisasi uh, dan sebagainya, tapi uh, tapi pendekatan Pak lah lebih kepada inklusif dalam negara di mana dia menekankan tentang bagaimana uh, kita perlu meningkatkan kualiti uh, apa nama uh, rakyat uh, di negara kita utamanya dalam segi pekerjaan dan sebagainya. Ini adalah satu pendekatan yang cukup baik ya, eh, yang selaras dengan apa yang cuba dibawa oleh beliau uh, berkenaan dengan Islam Bahdari hmm. itu sendiri ya. Eh, yang mana Islam Badari itu dia banyak menekankan tentang soal uh, tadbir urus yang baik. Hmm. Uh, tarik baik urus yang baik, ilmu pengetahuan hmm. uh, dan kesejahteraan ummah uh, uh, secara keseluruhan dia. Ini juga adalah sesuatu yang uh, yang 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 cukup baik yang cukup diingati oleh oleh itu. Selain daripada itu warga uh, media, warga uh, wartawan uh, sendiri uh, saya rasa juga juga mengingati tentang bagaimana beliau uh, apa nama cuba menerapkan tentang kebebasan media pada masa itu dan keterbukaan oh, the openness uh, bab semasa era pemerintahan beliau di mana tahap kebebasan media dan uh, keterbukaan uh, kerajaan pada masa itu uh, kita nampak uh, lebih hebat uh, kita boleh kritik dan sebagainya <laughs> kalau kita tak setuju dengan dasar-dasar sesuatu kita boleh kritik saya pernah kritik beliau secara terbuka Uh, apabila saya tak setuju dengan dasar pertanian yang cuba dibawa oleh beliau uh, mengatasi apa nama uh, dasar dasar perindustrian uh, industri yang yang sebelum itu dilaksanakan uh, dan uh, beliau memberi uh, alasan beliau kenapa uh, apa nama dasar pertanian perlu diteruskan uh, bagaimana tanah-tanah kosong perlu ditanam di di di, di semula uh, di dalam negara Uh, uh, demi hmm. untuk menjamin uh, apa nama food security kepada negara kita sendiri dan hmm. saya rasa itu adalah satu pendekatan beliau yang cukup baik eh. hmm. dan sel sel selaras dengan uh, apa nama sektor pertanian tersebut beliau memperkenalkan uh, bioteknologi pada masa itu semua orang cakap tentang tentang bioteknologi yeah. macam mana you nak selaraskan pertanian dengan bioteknologi Itu sendiri ya eh. jadi uh, itu antara perkara-perkara uh, yang uh, kita tengoklah ha, macam mana kepimpinan Pak Lah yang juga dikenali sebagai Mr. Nice Man, ha. yep. Mr. Nice Man. Ha. Semua Just suka sure. dengan dia. Saya hmm. pun, warga wartawan pada masa itu kita memanggil beliau, kita uh, address beliau sebagai Pak Lah bukannya dengan gelaran uh, Datuk Sri pada masa itu dan lah, sebagainya. Di mana-mana pun di press conference sekalipun kita akan address beliau uh, dengan nama Pak Lah. Yang mana itu menunjukkan kemesraan kita mm -hmm. dengan beliau sendiri. Palas itu mungkin bermakna uncle lah dan yes. sebagainya. Dan ini terbuka. Mm -hmm. ini terbuka. Sampaikan pun walaupun beliau datuk Abdullah dan kita masih lagi address beliau sebagai paklah. Ini menunjukkan bagaimana mesranya kita dengan beliau dan beliau juga mesra dengan kita selalu bertanya khabar mm -hmm. dah makan ke belum dan sebagainya apabila kita mengikuti lawatan beliau keluar negara eh hmm. banyak uh, apabila bertemu kita dah makan ke belum apa khabar yeah. sebagainya ini hmm. menunjukkan kemesraan antara kita warga media ya abazli ya warga media dengan beliau sendiri hmm. Uh, jadi itulah saya rasa se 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 sedikit uh, buat hmm. buat masa ini ya? saya, saya okay. rasa banyak yang mungkin datuk ingin kongsikan sebab kalau bercakap yeah. tentang arifam Patlah ni dan juga media yeah. ni memang dekat di hati rakyat uh, dan yeah. juga di hati-hati media jadi kita nak bersama dengan prof pula um, <coughs> seperti mana yang kita tahu bahawa pendekatan islah Hadar ni memang begitu sinonim uh, dengan Pak Lah sekaligus ianya seperti menjabatani antara ke aspek kemajuan dan juga pembangunan uh, dengan nilai sesuatu uh, beliau sendiri mendakakan Islam Hadar hari ini. Jadi sebagai pengarah di Institut Islam Hadari, apa yang mungkin Prof ingin kongsikan kepada kami? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, saudari Sophia dan juga saudara Fazli. Kita uh, hari ini kita turut uh, merasa bersedih dan berduka cita di atas pembukian uh, seorang negarawan dan juga seorang tokoh uh, pemimpin negara yang banyak berjasa kepada negara kita dan juga masyarakat uh, di Malaysia dan uh, untuk pengetahuan uh, para penonton dan juga semua bahawa Institut Islam Hadari Musik Pansatan Malaysia ditubuhkan di atas inspirasi, uh, di atas gagasan pendekatan Islam Hadari yang uh, telah digagas di, di ditubuhkan pada 10 Mei 2007 ya, dan diresmikan di UKM uh, olehpun Abdullah Badawi sendiri pada 12 Mei 2005 ya. Institut Islam Hadari tujuan penubuhan ini adalah uh, untuk menjadikan uh, pendekatan Islam Hadari itu menggunakan uh, platform uh, akademik dan juga ilmiah bagaimana uh, gagasan itu boleh direalisasikan dalam konteks uh, dalam konteks uh, universiti iaitu konteks akademik dan kajian kajian ilmiah untuk pengetahuan institusi Islam Hadari ini merupakan uh, satu legasi yang tidak dikumpulkan oleh Tun dan uh, menjadi uh, satu uh, legasi ataupun uh, kenangan untuk uh, untuk generasi uh, akan datang bagaimana gagasan itu menanya boleh uh, di dijadikan sebagai platform ilmiah sebab kami di institut ada program pasca siswaza iaitu yang mengkaji uh, di peringkat, uh, pengajian di peringkat sederhana dan juga PHD dalam bidang peradaban Islam kerana kita ingin uh, menunjukkan bahawa peradaban Islam itu adalah bersifat futuristik dan kontemporari yang menggunakan uh, pendekatan Islam Hadari atau disebut Islamic Civilization kerana masa kalau kita susuri sejarah bagaimana ketamadunan Islam zaman kegemilangan Islam masyarakat muslim pada masa, masa dulu adalah menggunakan pendekatan hadari ini ataupun Islamic civilization dalam membangunkan masyarakat yang seimbang antara agama dan juga pengurusan hidup dan ilmu-ilmu yang lain dalam sains, teknologi, matematik, Uh, perubatan dan juga pengurusan ekonomi dan sebagainya jadi itu uh, bagaimana institut Islam Hadari mengembangkan uh, uh, gagasan Islam ini dalam konteks kajian penyelidikan, penerbitan, seminar-seminar dan forum uh, yang untuk isu-isu uh, Islam yang lebih kontemporari dan juga uh, lebih hmm. future dan yeah. itulah yang dibawa oleh uh, institut Islam Hadari uh, hmm. sebagai uh, pegasi yeah. oleh pada hari ini. Ya, itu kita melihat ideologi inisiatif Islam Hadari itu yang telah diterapkan dalam segala setiap sudut aspek pentadbiran. Mm. Ya, uh, termasuk uh, cara Allah Ya Rahman sendiri dulu menyantuni mm. begitu setiap lapisan masyarakat termasuk yang berada di luar bandar dan sebagainya. Dan kalau kita menyentuh tentang peranan kita kan Datuk Zaini, uh, kalau kita sebagai warga media ini kita mungkin agak beruntung kerana kita mungkin dapat melihat sisi lain ya figura-figura uh, ini dan bagi pengalaman Datuk Zaini sendiri apabila uh, mengikut ya mengikori segala perkembangan negara apabila memberikan liputan tentang uh, inisiatif Allahyarham Tun Abdullah Ahmad Badawi ini apa antara yang boleh dikongsikan bersama kita mungkin antara sisi lain yang kita tak dapat lihat sebagai mungkin masyarakat umum Datuk Zaini Ya saya rasa uh, paklah uh, Tun uh, Abdullah dia cukup committed dia uh, passionate dia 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 suka terhadap sesuatu yang uh, beliau cuba uh, utarakan terutamanya kepada dasar-dasar beliau uh, saya masih ingat apabila kita mengadakan wawancara uh, setiap tahun kita ada wawancara khas bersama dengan beliau uh, hmm. uh sebenarnya dengan uh, pimpinan agama UMNO sebelum pimpinan agama UMNO itu kita diberi uh, peluang untuk mewawancara beliau uh. uh, salah satu daripada topik yang beliau amat uh, minati ialah tentang pertanian itu sendiri sebagaimana yang saya cakap tadi ya. Uh, beliau amat passionate dengan dengan isu tersebut ya. Uh. Hmm. Macam mana apa nama pertanian harus menjadi satu hmm. uh, bidang Uh, yang utama dalam negara pada masa itu melebihi industrialisasi itu sendiri uh, dan uh, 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 dia lebih ke arah uh, uh, apa nama turun ke padang masyarakat dan sebagainya tapi uh, malang sekali lah kita melihat bahawa dasar-dasar negara ini apabila bertukar Perdana Menteri, maka dasar yang terdahulu akan uh, tinggal ke belakang dan sebagainya, tidak ada continuity ataupun uh, apa nama carry forward. Jadi itu yang kita kesalkan sikit. Tetapi apa sekalipun kita melihat bahawa banyak perkara-perkara yang telah dilakukan oleh oleh Beliau sendiri. Antara dia tentang uh, pendekatan diplomatik pula. Kita lihat dia menerapkan soal uh, apa nama... Uh, tidak konfrontasional tidak apa uh, berteru dengan orang dia mengambil uh, pendekatan sederhana beragama ia juga selari dengan uh, Islam hadari itu sendiri jadi maknanya hmm. dia Islam hadari itu telah menjadi satu uh, apa nama satu uh, satu uh, apa nama pegangan pegangan foundation bagi dia untuk melaksanakan segala-galanya hmm. dalam pentadbiran beliau pada masa itu itu jadi itu kita boleh nampak eh. Begitu juga apabila uh, beliau cuba nak reform uh, dari segi uh, institusi kehakiman, nak perkasakan institusi kehakiman termasuk melantik hakim-hakim yang lebih bebas dan sebagainya. Itu juga kita melihat bahawa ada ada elemen-elemen hatari kat situ. Elemen-elemen kesederhanaan kat situ dan sebagainya. Integriti, anti rasuah uh, dan sebagainya. Bagaimana uh, beliau memperkenalkan apa nama koridor baru Uh, ekonomi di utara, di timur, di selatan dan sebagainya dan sebagaimana yang saya cakap sekali lagi lah uh, akhirnya apabila bertukar kerajaan dan sebagainya semua polisi-polisi itu uh, apa no, menjadi sejuk dan sebagainya jadi kita tak mahu lah kalau boleh saya sebagai wartawan kita mengikuti perkembangan uh, dan sebagainya kita mahu supaya apa yang dilaksanakan oleh setiap Perdana Menteri itu diteruskan hmm. uh, diteruskan walaupun Perdana Menteri baru itu mempunyai idea, mempunyai apa nama dasar-dasar uh, saya -dasar baru tetapi dasar-dasar yang uh, terdahulu yang telah dibelanjakan sekian banyak uh, untuk melaksanakan projek-projek dan uh, dan dasar tersebut harus diteruskan. Ya. Jadi itu itu pendapat saya. Baik. Ya Betul kita harus uh, sepatutnya meneruskan layar uh, apa-apa <laughs> saja legasi-legasi yang hmm. dibuat oleh uh, Tun Abdullah Muhammad Badawi. Jadi kita nak berbalik kepada Prof kalau nak bercakap tentang antara legasi yang harus diteruskan dan kalau bercakap tentang skop Islam Hadari ini sendiri bagi pandangan dengan Prof sejauh manakah uh, kejayaan untuk kita uh, memberikan pendekatan kepada Islam Hadari dalam pelaksanaan pentadbiran uh, kerajaan segi kini dan bagaimana ianya diguna pakai sehingga ke hari ini tetak konsep Islam hadari itu sendiri. Ya, uh, untuk penerangan penonton ya, uh, konsep Islam hadari ataupun ini uh, Islam uh, peradaban Islam ataupun Islamic civilization adalah satu kesinambungan kepada uh, kerjaan Madani pada hari ini kerana Madani itu sendiri membawa maksud tamadun. Jadi uh, pendekatan Islam hadhari yang dibawa oleh Allah Tun adalah satu uh, yang disambung oleh uh, kerjaan hari ini sebab pendekatan yang uh, ketamadunan ataupun pada Islam itu adalah mm, sinonim ataupun sama cuma mungkin cara pelaksanaan inisiatif itu yang berbeza ya tetapi uh, tujuan, misi negara untuk membangunkan negara yang berasaskan kepada kesedihanaan itu uh, digagas oleh Tun hinggalah ke hari ini ya. dan seperti mana kita maklum bahawa Allah uh, Alhamdulillah Tun adalah uh, pakar pembangunan modal insan dengan memperkenalkan uh, beberapa dasar yang dasar asas ialah gagasan Islam Hadari namun di bawah gagasan Islam Hadari itu membangunkan modal insan adalah menjadi keutamaan kepada Beliau, kalau beliau melihat bahawa perkembangan daripada zaman Tun Mahathir sangat pesat pembangunan negara kita dari aspek industri dan juga kemodenan dan pembangunan fizikal, jadi uh, Tun melihat memberi sudut pandang bahawa waktu beliau mungkin uh, sudut fizikal Malaysia sangat berjaya dalam zaman Tun, alhamdulillah. Dan uh, perkara yang perlu tidak boleh ditinggalkan. Uh -huh. Pembangunan modal insan inklusif itu, itu melahirkan insan yang seimbang dari segi pembangunan fizikal, rohani dan juga kesejahteraan mental dan emosi. Baik. Itulah sepatutnya memfokuskan kepada pembangunan modal insan dan memperkenalkan contohnya Institut Integrity Malaysia itu pada tahun 2004 di bawah TUN dan juga untuk memperkasakan pendidikan Islam memperkenalkan Jacob untuk. Mm -hmm. Bahasa Jawi, Al-Quran, Bahasa Arab dan Fardu Ain yang beliau melihat bahawa sangat penting uh, umat Islam dibangunkan dari sudut ini untuk seimbangkan antara pembangunan fizikal dan juga pembangunan spiritual dan agama dan inilah yang diteruskan oleh Institut Islam Hadir di UKM yeah. yang kita yeah. dalam bentuk uh, Kajian dan penyelidikan dan pasca kajian dalam peradaban Islam untuk meneruskan agenda agenda tun uh, dari konteks pembangunan insan dan juga dari konteks uh, ilmu, ilmu, ilmu ilmu sains dan teknologi dalam bentuk matris. Baik. Baik Prof. Dan mestinya kami di sini di Malaysia hari ini dan keseluruhan rakyat Malaysia kita meraikan setiap Langkah setiap legacy yang telah pun diturunkan oleh ar dan kita ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Dato Zaini Hasan bekas pengarah kanan Akbar Utusan Malaysia dan juga Profesor Dato Dr Fariza Masham pengarah Institut Islam Hadari Universiti Kebangsaan Malaysia. Sudi berkongsi dengan kita intipan yang sangat berharga hari ini. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Okey. Tadi kalau kita lihat Prof tadi ada bercakap tentang Pak Lah ni yang mana beliau sendiri memulakan Institut Integriti Malaysia. Ya. ya. Dan juga uh, kalau anda masih ingat Pak Lah juga dulu pernah dikenali sebagai Mr. Clean. <laughs> uh, cemelang, gemilang, terbilang. Ya. Uh -huh. Yang sebenarnya segala memori tentang Pak Lah akan kita kongsikan. Kita akan berehat seketika teruskan menonton Malaysia, Malaysia hari, hari ini. ini.